Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali kepada channel saya. So hari ni saya nak buat satu video live trade . Tapi live trade ni bukan live trade in sense that saya buat live ni. This is recorded. Saya buat hari ni pada pukul 18 pada hari bulan pada 18 hari bulan 8 2021 lah, untuk morning session FCPO contract November . Okay. So dalam sesi ni kita akan saya akan buka chart dan saya tunggu sampai signal keluar. Okey, bila signal keluar saya start record video dan saya celoteh lah, saya komen apa itu ini, macam mana nak masuk, apa pandangan saya, right? Market nak naik ke market nak turun, okey, kenapa dia bagi macam ni, apa fungsi, so ada boleh belajar sebab apa kita menggunakan live trade signal. Okey, sebab hari ni 18 hari bulan bulan 8 2021, okey. So kalau anda nak tengok hari ni pada pukul berapa, nanti saya akan tunjuk nanti dalam video. Nanti kita buka chat, kita akan tengok local time Malaysia pukul berapa, okey? Alright. Okey, so ini 18 hari bulan. So kita tengok recorded trade. Sama ada dalam ni saya gunakan paper trade, kita gunakan live lah. Tapi pada saya sama saja, anda paper ke real trade, kita guna source of chart yang sama. Okey? Anda boleh buat trade paper ataupun trade guna real account. Alright. Okeylah, baiklah. Sebelum itu anda kena faham, saya ada disclaimer di sini, yang ini adalah bukan investment advice bagi buy call atau apa. Alright, tapi ini adalah tools demonstration, macam mana nak pakai tools. Okay, at the end of the day, anda yang control tools ni punya setting dan anda decide macam mana anda nak ikut, nak follow, dan anda punya trade is all your responsibility, okay. Yang ini video hanyalah untuk menunjukkan bagaimana sekiranya anda menggunakannya di rumah, dalam environment anda sendiri, dalam judgement anda punya sendiri punya judgement untuk membuat sesuatu trading. Saya sebagai tool developer untuk menunjukkan contoh demonstration, okay? And apa yang kita buat ini adalah all berdasarkan past data, alright? Even kalau kita buat live trade ini pun, kita adalah recorded live, okay? Anda tengok selepas market berjalan, dia tak ada fungsi untuk imply anda buat secara live, ya? Ini adalah recorded live, okay? Okay, so bila kita buat live trade, okay, untuk market FCPO, kita ada morning session ni daripada pukul 10.30 pagi sampai pukul 12.30 tengah hari, ya. Dan dia break dari 12.30 sampai 2.30, dan afternoon session pada pukul 2.30 hingga pukul 6. Okay, so sama ada anda ingin menggunakan MTech Analytics, FPSO, menggunakan paper trading ataupun menggunakan built-in forward testing module, anda boleh setkan back dia punya date range daripada hari ni hingga hari esok. Contohnya anda nak buat paper trading satu hari, kan, anda boleh buat. Okey, anda boleh monitor trade progress secara live. Itu dipanggil live journal, ya. Maksudnya dalam indicator ni dia ada live journal yang anda boleh tengok. Okey, ataupun anda nak menggunakan real trading, maksudnya bila signal sampai, alert sampai, anda menggunakan dia punya trade detail untuk buat buy order, sama ada buy limit ataupun buy stop ataupun market execution. Sebab setup dah keluar, kan, alert dah keluar, so anda nak follow, anda boleh gunakannya sebagai copy signal. Okay, copy signal. So tapi mesti menggunakan broker platform lah untuk membuat entry dan exit. Kena sebelah-sebelah tengok. Alright. Okay, sekarang kita live trade, ya. So kita ada signal pada pukul ini signal alert dia lah. Kita ada signal pada pukul pukul berapa ni, ya? Pukul 3:11:55. Trade open, ya. Hari ni 18 Ogos 2021 kita dapat satu signal pada pukul 11:55 sampai, tapi pada CS pada pukul 11:50. Okey. So bila kita set alert, kita akan dapat live signal macam ni. So the next thing selepas kita dapat alert, kita kena check dalam chat wujud tak alert tersebut. Okey. So hari ni 18 hari bulan 2021, sekarang kita tengah morning session live, eh. Last price 4318. Okey. So sekarang pukul 11:56 dah. Okey, kita tengok. Ini ada alert yang kita dah set, kan. Okey. Orang anda boleh tengok kita dah set alert active. Okey, so bila kita dapat alert, kita tekan okey. So kita tengok dalam chart. Saya tengok reset. Saya pergi kat chart yang latest, ya. Okey. Nampak, ya? Kita dapat satu signal buy low, buy low ni tadi pada pukul 11:50. Candlenya 11:50. Tapi alert yang sampai dekat kita adalah pukul 11:55. So bila 11:55 ni tu candle dah naik. So dalam situasi ni, candle ni, kan, dia bila dia alert saja pada candle kedua selepas first signal dia confirm, dia mesti confirm dulu signal ni baru dia bagi, sorry, dia mesti completekan candle signal ni dulu baru dia keluar alert. Selagi tak complete, dia tak akan keluar, sebab kita tak boleh respond pada market yang candlenya
masih tak complete, dia tengah dynamics. Okey, kita tak nak respond pada dynamics data, kita nak firm data, confirm data. Okey, so kita nampaknya price naik atas, naik sekejap, so tak apa. So apa yang kita buat, kita proceed dengan cari dulu entry range. So entry range dah tulis dah dalam ni ya. Entry range sudah pun tulis di dalam dashboard ni, sebesarkan sikit dashboard ya. Okey, anda nampak entry range adalah antara 4298. Okey, so kita cari 4298. So kat sini kita tulis 4297, 4298, okey. Kita buat kat sini 4298 sampai sini. Lepas tu buat lagi satu, dia punya high range dia 4313. Okey. 4313, 4313. Okey, 13. Right. Okey, itu adalah kita punya entry zone. Okey. Saya nak lukis kat sini je, sebenarnya anda dah dapat dah value dia dekat sini. Okay, saya nak tengok bahawa adakah kita nak masuk ke entry zone ataupun kita nak gunakan buy stop ataupun buy market order. So, saya sendiri personally saya suka tunggu dalam price dalam ni. Okey, sebab katakanlah kalau saya masuk juga sekarang, okey, buy. Tengok tak, nampak tak price sekarang masih lagi tak stable. Kalau dia jatuh semula dalam ni macam mana? Kita dah loss. Okey, so anda boleh ikut apa saja entry mode yang anda nak tengok. Maaf ya, padam pula. Okey. Anda boleh tengok video bahagian 5 dan bahagian 6. Alright. Ada macam-macam cara entry. Nak buy stop, nak sell stop, nak buy limit, nak sell limit, semua boleh. Tapi saya personally, saya suka masuk dalam entry zone. So saya akan buat satu lagi line. Saya ambil pada average dekat tengah-tengah ni. Kadang-kadang saya letak kat AMP pun boleh. Sebab saya tengok kalau momentum ni kuat sangat, saya letak kat sini sebab saya nak harap dia kena ambil kan. Tapi kalau macam market sideway macam ni kan, dia tak ada obvious trend kat sini, saya pada rasa dia masih lagi mungkin ada potensi untuk dia reverse, untuk retest broken broken resist, short resistance kat sini. So apa saya buat, saya letaklah dekat sini saya punya entry point. Okey. Okey, katalah kita tukar color dia pada color hijau ah. Okey, ini entry point saya lah. Okey. So kalau so entry point saya letakkan buy apa ni? Long position kan. Katalah saya letak dekat sini saya punya entry. Saya punya stop loss dekat bawah ni. Alright. Stop loss saya sekarang hanya dalam 19 tick saja. Okay. And then saya cubalah target. Kalau ni ikut TP asal dia ya. Kalau saya tengok juga kalau ada resistance dekat sini. Line ke, mana tahu ada resistance 1 hour ke daily dekat sini kan. So saya tak optimistic sangat lah. Walaupun dapat 53 tick okay. Tapi saya lebih suka kalau kita dapat at least 50% of the TP tu dah kira okay. Okay, so dalam senario ni, alright, kemungkinan besar ataupun kemungkinan kecil dia tak ambil order saya. Tapi saya nak share, ini adalah setup yang macam ni. Ini adalah setup yang momentum kuat, right? Tapi saya tetap dengan pilihan saya suka ambil dalam kawasan entry zone. Sebab anda boleh tengok dalam backtest result kan, setup-setup yang dah jadi, ada market yang terus jatuh. Dia jatuh tu dia naik semula. Ada juga market yang terus shoot. Sekeluar segini memang tak sempat kejar. Yang masa tu anda kena ambil risiko, ambil buy stop ataupun buy at market order. Pada price tu you buy saja. Okay, bila dia naik-naik dan terus kena TP ke kan, itu momentum pick up. Kita panggil momentum pick up. You buy stop. You tak ada toleh belakang lagi. Okay, dalam market macam-macam jenis order ada. Buy stop and buy limit. Buy limit, you anggap market nak retrace dulu sebelum naik. Kalau buy stop, memang tak ada pandang belakang. You nak pick up, terus ambil. Okay, itu dynamics of the order. Alright, kena tak kena, profit tak profit, itu lain cerita. This is about you picking up the order. Alright, tapi saya sebagai developer, saya nak create a signal yang profitable. Tapi cara yang anda nak masuk, optional. Buy order, buy limit. Okay, itu adalah options anda boleh buat. Anda risk taker, ambil. Kalau anda risk taker tadi kan, anda dapat je signal BL ni tadi, dapat je signal BL tadi, terus buy pada harga masa tu. Alright, so contohnya, masa jom kita buat. Katalah dia closekan candle ni tadi, and then bila candle kedua sampai, bila candle kedua sampai tadi pukul 10, pukul 11.55 ke? 11.55 tadi. Dan anda terus buy whatever the price yang dekat sini. Kat dia open ni. So bila price, anda bolehlah dapat beberapa, mungkin dapat daripada, kesalah saya ambil average ni, dapat berapatlah, dah lebih kurang 7-8 ticks. Tapi still baru lagi kan. So trade ni is not about 2-3 minit. Kadang-kadang dia boleh elapse time dia boleh lama. Yang ni sekarang baru 5 minit elapse time. Kemungkinan besar boleh sampai sejam. So sejam punya progress kita tak tahu macam mana. Alright. So harap anda boleh faham macam mana nak buat entry. Ni saya tunjuk live ya. So kalau anda tak percaya live, okay, saya test. Sekarang Wednesday, August 18, pukul 12. So kita tengok
internet watch. Okey, saya tulis ni Malaysian local time. Sekarang pukul 12:02 PM eh, Wednesday 18 Ogos time in Malaysia. Alright. So sekarang kita tengok chat kita pun sama eh, 12:02 minit 18 Ogos 2001 morning session live price. Okey. So kalau anda letak buy stop tadi pun untung. Untuk case ni, untuk senario ni untung ya. Sebab apa? Sekarang dah berapa dah always half of the TP kita. TP is 50 berapa tadi? Target kita 47 ticks. Right. Okay. So inilah reality kalau anda trade scalping ya. Signal datang tadi ya. Kalau kita tengok alert tadi anda dapat nampak ah, alert sampai tadi. Alert sampai ni tadi pukul 11:55. 11:55 pagi. Alright. Dapat je alert pukul 11:56 anda buka order market terus buy. Itu dinamakan buy market order ataupun buy stop lah, anda letak atas sikit kan. Kalau saya letak buy limit memang tak kena lah, saya tengok aje sebab apa, memang dia tak pick up. Nampak tak? Dia tak pick up. Dia tak pick up. Dia tak pergi kepada zone entry saya supaya dia naik. Alright. Tapi pada saya tak apa. This is a trade. Ada lagi banyak setup yang ada potential untuk diambil ketika buy limit, menggunakan buy limit order. Alright. Untuk ni tak ada. Okay. So saya harap anda kena faham the dynamics of the market. Alright. Saya terdelete lah. The dynamics of the market eh. So bila katalah anda order anda tak kena sebab guna buy limit, so jangan fikir strategi itu salah. Betul anda fikir strategi itu tak betul, pergi ambil buy stop. Ataupun bila close signal terus buy. Lepas tu market naik sikit, lepas tu terus jatuh, kena dekat entry zone. Dan anda fikir, alamak, loss pula kali ni. So, anda kena tetapkan satu konsistensi untuk entry. Macam saya, walaupun saya ada option untuk buy stop, saya tetap pilih buy limit. Pertama, kelebihannya kita dekat entry, dekat dengan stop loss. Maksudnya kita punya stop loss punya placement very thin. Maksudnya kita, kalau loss pun tick dia sikit eh. Berbanding kalau you kejar harga, dan kalau you still maintain the same stop loss kat bawah ni, lagi banyak lah you punya risk tick tu. Tick untuk anda nak risikokan untuk hilang. Right? Tapi kalau anda rasa nak turun, bila turun 20 tick, nak cut manually pun boleh. Tak ada masalah. Sebab itu at the end of the day, you punya system untuk create. This system is to provide signal and minimum guideline kat mana nak TP, kat mana nak SL. The end call anda. Sebab dia belikan robot. Kalau dia robot, dia akan buat semua automatically. Kalau robot ni dia dah pick up dah order ni, right? Sebab apa? Dia memang live trade. Okay, tapi sistem TV sekarang tak boleh robot lagi ya. Trading viewer, kita tak boleh buat strategi lagi untuk hook up auto trade. Tapi saya dengar dia kata nak buat lah. Ada kawan-kawan, rakan-rakan dalam grup tu, dia share kata nak buat. Tapi kita tak ada date lah. Okay, tapi tak apalah. Once it comes, then ada auto trade function tu, then best lah. Kan? Macam CFD Forex kan, MetaTrader dah boleh buat kan. Tapi untuk ni, before benda tu datang, kita guna apa yang ada saja hari ni. Betul tak? Okay. So lagi satu eh, nampak eh, bila market dah create profit eh, lebih kurang 40% daripada target profit, keluarlah TSL line. Bila keluar TSL line ni, anda dah kena jaga-jaga dah. Okay. Sebab apa? Kita dah ada profit. Okay, contohnya lah, kita dah ada profit. Tapi kita nak profit, kita nak protect profit tu macam mana? Alright, kita nak protect profit tu supaya kalau market reverse, kita keluar cepat-cepat. Okay. So untuk buy limit tadi, saya cancel lah eh. Sebab apa? Order saya tak kena. Tapi untuk siapa yang dapat signal tadi terus buy at market order, dia dah ada profit. Okay. So tu ada dua strategi. Kita sebagai trader, kita kena prepare dengan at least 2 or 3 backup eh. Kalau buy limit tak kena, buy stop buat. Kalau buy stop terlalu risky, kita guna buy limit. Okay. So saya tak ada statistik which one is more profitable, buy limit ke buy stop. Saya rasa saya boleh keluarkan statistik tu sebab every time dia kena kan, every time kita back test, kita akan dapat tau apa jenis entry yang dia buat, apa yang exit yang dia buat. So kita boleh dapatkan info berapa banyak buy stop yang lead to profit ataupun berapa banyak buy limit yang contribute to more profit. Itu subject of analysis saya lah. Kalau saya share, nanti saya share. Okay. Contoh kalau macam ni, ketiga-tiga ni eh. Ni semua jenis ambil dekat EP ataupun buy stop. Sebab apa? Bila dia keluar signal, dia terus jatuh. Terus buat, short eh. Bila keluar signal short, dia terus jatuh dan jatuh. So, ini buy stop profitable lah. Kalau bila dah candle ni dah siap, so anda buy stop dekat sini, order pick up, so anda boleh buat profit. Ni pun sama.
Bila kontainer siap, terus beli, dapat buat profit. Alright, itu sebab apa momentum dia kuat. Dia tak ada masa untuk toleh belakang nak retrace, nak pick up order dekat buy, dekat sell limit zone . Ni panggil sell limit zone . Sell limit zone lah sebab apa? Dia kena patah balik dulu masuk dalam sell limit zone ataupun entry zone ni dulu untuk ambil order. Okay, so kalau macam ini, sell stop ada pula price. Lepas dia keluar signal, dia patah balik, retrace. Dia panggil pull up. Dia pull up masuk ke dalam sell limit zone ataupun entry zone dan baru dia jatuh. Okay, so anda nampak pelbagai jenis entry yang ada. So anda kena cekap untuk memahami. Tapi bukan susah sangat nak faham tu. It's four things saja. Kalau anda tengok video bahagian 5 yang saya share tu, few step je ada. Alright. Okay, so kita layan signal ni. Tadi ni signal live . Signal live sama ada anda nak trade paper trading ke, ada anda nak ikut follow signal, masukkan key in, nak copy signal ni . Copy information ni, nak copy dekat actual real account pun boleh. Pada saya tu tak ada beza. Pada saya tu sama je, anda nak paper trading ke nak real trading, itu anda punya option. Yang penting chart yang dipakai sama. Alright, itu yang penting. Chart yang dipakai sama dan kita pakai live chart, kita pakai live signal sampai dekat kita punya device. Okay, so itu yang penting. Saya nak share setup ni is solid lah, solid lah. So insyaAllah. Okay, nampak tak market dah nak turun kan? Nampak kan? So kalau anda tadi dah nampak macam ni turun, dia dah flat lah. Saya dah TP dah. Okay, kalau anda, tapi tadi cakap tadi, kalau kita buat buy limit tadi kan, kalau kita buat buy limit tak kena kan order kita. Tapi kalau kita nak buy stop kena kan. Contohnya tadi candle keluar alert, candle pada pukul 50, dia 9.50 dia punya signal. Tapi signal sampai kat kita at the opening of the cycle candle . Signal sampai kat kita tadi, kalau kita tengok historical lah, kita tengok alert punya logs, signal sampai pada pukul baca tak tu, signal sampai pada last triggered pada pukul 11.55, tapi signal candlenya signal candlenya pada pukul 9.50. So macam saya kata tadi lah, dia akan sampai pada 5 minit kemudian. So dia sampai pada 11.55 minit. Maksudnya at the opening pada pembukaan candle ni. So pada pembukaan candle ni, kita ada 5 minit masa untuk buat order. Betul tak? Bila candle first ni close pada pukul 9.50, and then pada 11.51 sehingga 11.55 tamat. Okay, maaf silap. Candle yang keluar ni tadi adalah pada pukul 11.50 hingga 9.55. Right? So 9.55 tu 11.50 hingga 11.55, 5 minit untuk dia proses siapkan candle. Kemudian bila candle ni confirm ada signal, dia akan fire alert sampai dekat kita pada 11.55. So daripada 11.55 hingga pukul 12, kita ada 5 minit untuk respon pada market. Market tu tengah gerak-gerak naik atas bawah kan. So bila kita sampai 11.55 tadi, kalau 11.56 kita market order, right, kita mungkin berada somewhere around this lah, around this area. Then kita boleh sampai tadi dekat 21 ticks. Ini betul-betul kalau kita betul-betul trade depan komputer . Kita dapat alert betul right time, kita dalam masa 1 minit or 2 minit kita submit order, pop, terus dapat sampai 21. Ini pada saya the most ideal case lah, you boleh buat lah. Tapi of course lah, kita human, mungkin kita lambat sana lambat sini kan. So tak dapat. Alright. Okay, ada potensi tak dapat. Ada orang cakap dia dah standby dah. Satu ni untuk alert standby, satu lagi untuk you punya broker platform. You masuk, you dapat je signal keluar tadi 11.55. So antara 11.55 hingga 11.56 ke 11.57, you dah order. Right? Bila sebab apa? You dah order dalam candle yang ni. So bila candle pukul 12 hingga 12.5 minit, right? Antara 12.5 minit, anda dah ada dalam position tengah buat profit. Okay, tapi lah ini pada saya, ini saya nak tunjuk yang live sebab saya dapat setup yang macam ni. Tapi saya personally, saya tak suka setup yang struggle nak play dekat-dekat masa time dah nak close kan. So saya lebih suka kepada relax, trading relax. Bila signal keluar, letak buy limit, letak step stop loss ke kalau nak letak stop loss. Lepas tu biarkan dia flow. Tak kena, kena stop loss. Kalau kena profit, kena. So kita tak perlu stress. Sebab apa? Kita dah hilangkan stres dengan tanpa perlu analisis. Alright, sebab apa? Algoritma dah buatkan. Dia dah bagi tahu kat mana stop loss, kat mana tendency untuk reverse. Okay? Alright. So and then yang bestnya, every time kita masuk, kita konsisten dengan satu sistem. Kita elak emosi. Betul tak?
Alright, okay. So hopefully saya tak nak tunggu close. Saya boleh tunggu tapi dia akan masa akan berjalan lama lah. Alright, so saya stop dekat sini. Dan kalau dia trade ni close, saya akan include dalam video lah penghujung, nak tengok sama ada dia profit ke tak profit. Tapi pada saya sekarang dah pukul 12.14 kan, lagi 15 minit nak tutup session ni. Saya close saja. Saya takut dia flush down je nanti. Okay, so terpulang kepada anda. Kalau anda nak hold pun boleh, nak hold sampai overnight, not overnight, you nak hold until the next session pun terpulang. Pada saya, job saya nak tunjuk signal masuk immediately boleh buat profit 2-3 candle. And now price stabilize dekat sideway eh. So kalau ikut pattern ni, dia macam nak gap up. Okay, tapi Allahualam, anything can happen. Alright, yang penting kita buat live trade. So ini 18 hari bulan. So petang nanti, session petang, afternoon session, session 2, kalau ada signal lagi, saya akan share lagi lah. Okay, saya akan share setup yang live. Walaupun dia recorded, tapi dia adalah recorded during live market lah. Okay, alright. Ni memang nampak macam nak macam nak keep up ni, right? So interesting. So let's wait. Okay, baiklah, saya nak rumuskan trade yang tadi ya. So trade tadi telah tamat, tamat tak kena take profit level, iaitu level yang ni eh. Kita nak take profit level tadi tak sampai. Lepas tu sebab dah keluar, dia dah sideways eh, lepas dia dah bagi second CS tu, dah bagi signal. Alright. Dia dah buat high sampai berapa peak, saya rasa lebih kurang daripada sini, katalah kita ambil average tadi kan, saya tunjuk sampai sini lebih kurang 25 ticks tu, dia dah ada send dua bearish candle. Kat situ line TSL keluar dan dia suruh cut off. Maksudnya algoritma bagi hint signal untuk long hit TSL. Maksudnya dia dah break the TSL line. Okay, so kat sinilah secara paper trade ataupun tak kisahlah, kalau anda late try pun, late secara live pun, kalau anda nampak signal ni, anda boleh close anda punya actual position tu. Sama saja. Okay, so kita close lah position dengan keadaan tak kena TP tetapi masih lagi profitable. Sebab apa? Kita long, kita buy tadi pada KCL kedua eh, CS kedua ni tadi, dan kita exit somewhere around here. So buy low, sell high. Okay, that's a profit lah. Okay, so saya harap anda faham konsep ni. Ini adalah untuk tunjuk untuk buy stop ataupun buy at market order. Alright, sebab apa? Dia tak kembali kepada entry zone. So siapa yang buat buy limit memang tengok sajalah. Siapa yang keluar signal sebelah 55 tadi kan, sebelah 50 signal dalam chat wujud, tetapi server TV sampai alert, dihantar alert pada pukul 11.55. So daripada 11.55 sehingga pukul 12 tadi, kita ada 5 minit masa untuk respon, untuk buat buy market order, buy at market order ataupun buy stop lah. Sebab apa? Dia momentum kuat, right? So sekian, terima kasih. Kita jumpa lagi kalau petang nanti 18 hari bulan Ogos, kita ada signal, kita boleh bagilah. Okay, trade ni berapa lama trade tadi berlangsung ya? Kita boleh check daripada calculate, daripada kita dapat signal tadi 11.50 sampai dia closing tadi lebih kurang 30 minit je lah. 30 minit, 20 ticks ke 25 ticks eh. It's a good trade lah pada saya. Okay, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.